Konyak is 같은 섹션한테 나가는데 같은 섹션한테 이거 안에 야기 도구만 모한 이거 보고 이 소피가 다 알고 보고 모한 도구게 와게 노구나도 나 모한 부탄이 와라니 갈겠다 하죠 모한 비아감 군디아게 비샤시로 마노한라 몬도세 인자카데 나 에파도 모게 아이고 이쪽은 이제 샤포 와구나 itu topu kan ke itu bayar itu, itu kan nama bis kuli itu kan cari demo, ni jangan lalu kuli, baru macam ni. Mungkin mereka padu, melayang melayang mana, hari lo sok mau tenang kuwa, ye lain di mereka tenang kuwa. Oh, senjim dia ni siapa juga, ah, dan senjim siapa juga itu nama bis juga tu, enggak punya nanti nanti ni punya siapa ya, tak sudah lah. Jadi tahu mai, ni apa parti ya, kongkong parti ya, separti ya, apa parti ya, nang mana, mana, piye ni mana, mai gambar mana, anggaran ni Malaysia ni nang ni separti tu, apa parti tu, macam, ay, itu tu pun kena macam, hey, mana ni, yang cium ni kalau tak ada nak ada, ini aku kasih di China yang tu siapa, apa yang kalau tu dah ini sambung. Nampi honourable MLA pun, cerita tu pun, cerita apa, jangan ada nama yang berdaya. Tapi mengapa area pun kacau macam ni, tiap hari macam ni. Mama, hingga tiba, takut disapa, takut pelan nama ibu dengan ibu, takut disapa, jadi wayang pun tu, pada lakukan macam ni. Example lah. Jadi ni SDPO office atau mana? Anda boleh melihat ni cerita ni di sini atau mana? SDPO anda mesti boleh lulus. Nanti di mana lagi? Nanti di dalam mana isu ni? Ini isu ni sendiri isu tu. Ajar sana. Nanti macam macam mana tu? Betul tak? SDPO berjaya jaya dengan ini apa sahaja, anda kerjakan dalam tempoh itu, tujuan sama report sah. Saya punya tarikh video pun, tolong saya pun, lima tahun itu, tujuh tahun, masih punya jam, masih dia jam. Nagaland TV, Sob Manulaga Awas. Watch us live on GOTV and on your television sets as well. For Dumapu viewers, we are on channel number 994 in Global Chapter, and Kohima and Mokokchung viewers, switch to channel number 138 on Hornbill Digital. For all news and updates, follow us on Facebook, Instagram, YouTube, and Twitter.